Baik, polis Kelantan mengesahkan tiada kes culik berlaku di mana-mana sekolah di negeri itu. Justru orang ramai terutama warga maya diminta menghentikan penyebaran berita tidak benar. Ketua Polis Kelantan Dato' Muhammad Zaki Harun memaklumkan penularan berita mengenai kes culik di sekolah mendorong pihaknya menjalankan siasatan. Semakan mendapati tiada kes seumpama berlaku seperti didakwa. Tegasnya, penyebaran berita palsu sebegitu hanya menimbulkan kegusaran masyarakat. Pembuatan terbabit boleh diambil tindakan mengikut Seksyen 505 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sebelum ini, tular di media sosial mengenai kes culik pelajar sekolah didakwa berlaku di Gua Musang, Kuala Krai dan Pasir Putih.